Okay, assalamualaikum dan selamat petang kepada semua follower-follower City Motorsport. Hari ini kita ada satu biji BMW E90 convert kepada body kit M style. M3 performance, guys. So hari ini kita ada owner dengan kita. Okay, boss, nama siapa? Edwin. Edwin, dari mana? Yeah. Kota Kemuning. Kota Kemuning, guys. Memang player tegar untuk BMW E90. Memang kita nampak sekarang memang kurang. Bos, macam mana? Bos tengok sendiri. Memang puas lah. Memang puas. Ya. Yeah. Perubahan daripada A sampai Z nampak ketara ataupun nampak biasa je? Nampak very different. Okay, very very different. Sporty look lah. I look younger lah sekarang. Wow, confirm 100%. So, dekat sini korang boleh tengok, untuk bumper depan kita tukar 100%. And dekat dia punya grill, and yang paling garang lah, guys, the light. Headlamp yang betul-betul orang kata player-player tegak E90, tukar headlamp. Headlamp apa? Headlamp G20 style. Memang lawak. Puas hati tak? Puas. Puas hati. Puas. Memang tidur dengan kereta malam ni. Okay, guys, untuk belah tepi, jom bos. Dah tukar rim eh? Dah tukar rim. Lagi nampak muda lah orang kata. Okay, dekat side skirt ni memang kita tambah sekali. Body kit memang 100% masuk sekali. Dan yang terakhir sekali, belah belakang. Jom. Perbezaan dia sangat-sangat lain daripada lain. Boss. Awesome. Very pretty. Saya tak cakap apa-apa. Owner yang cakap sendiri. Sebab yeah. Apa? Sebab belah belakang ni korang boleh tengok sendiri. Bumper tukar. Sekali dengan exhaust tip kiri dan kanan Akrapovic. Dry carbon spoiler. Memang nampak nice gila. Bukan tu je, owner ni memang player tegar, bos. Memang hebat gila. Sebab apa? Tukar tail lamp and performer punya style. Running eh, memang lawa eh. Bos, suggest ataupun tak untuk mereka-mereka pengguna E90 untuk datang City Motorsport? Of course, I would 100% suggest kena datang sini, you kena tengok for your own. Okay, the changes, okay, you can see in my car, dalam kereta saya. So, I really suka lah, you know. So, you have to come here and see the motorsport. Betul, bos. Thank you, bos. Thank you. Thank you support City Motorsport. Ingat, City Motorsport, Bandar Sunway.